no prisoners. Double kill. Excellent. L. That's already slow. Well, can skip mic off. Mission accomplished. Operation is accomplished. Well, yeah. La. Nabia. Double kill. Boleh buat dia. Sniper ni juga lah. Ha? Sniper ni awak buat tu tau. 800 hari yang APV 3G. Tak buat tu. 800 day. Tapi LLP APV 3G lah. Benda dia dah. Padu. Boleh lah. Rifle. Banyak tu barang dia tak buka. Leopold ni pun satu D. Ha? Satu pun ada? Ada? Apa tu? UKS bila? Ada, ada. Proceed to Alpha. Mission accomplished. Dia punya baju ni banyak. Good kill. Baju memang dapat free lah baju. Ni ampau ada lampu ni dia. Dua pula. Buka. Gila ke? Buka je dah. Ada apa ni? Ada. Make it pantat. Alah, sikit. Sikit satu day. Sama lah. Ni gila lah. Dia si ke rejoin? Mission failed. Tak ada? Kau kau lah. Masuk, try. Pun gila. Pun. Ada. Ultra kill. Clap shot. Grand kill. Ini apa kena bully kau mah?
Mission accomplished. Bende babi, pantat. Ada? Oh. Okay. Ini pedih. Stop dia. Ah. Stop dia. Ke bawah. Mission accomplished. Ambil kau. Dah habis kita. Habis. Mini lagi. Habis dah lah, aku dah sedap lah. Ini dah berubah ni. Dia yang bagi banyak weapon not. Okay. Dia punya tier tembak jauh. Masa kau main BS balik ke tu? Apa je kesan? Sama sama jawapan babi Pak Yin. Betul mana? Dia ni nak main. Dia ni dia memang memang PUBG dia memang tertinggal. Bosan main game sama. Main PUBG bosan? Bosan main game sama. Wah. Eh, boleh pula tengok video kau untuk rasa macam nak main lah. Eh, nak power kan? Oh. Power siap? Betul. Power gila. Kau cakap apa itu? Hmm? Kau cakap apa itu? Siapa? Pakai apa? Ha? Kau pakai apa itu? Apa? Oh, kita kan. Haa. Power. Tak ada lah. Mana dia hack lah. Aku lahir dengan power. Mission accomplished. Kental kan? Lahir power. Memang full power lah. Pijat lah. Kosong baby. Atas tu. Atas. Mission accomplished. Kau fikir dulu ke dulu? Oh. Apa khabar lu? Sama tangan. Dekat dengan editor tu fikir. Sama tangan. Dia. Bukan dia dulu kat situ. Tak. Style baru lah. Apa? Nak tembus tank tu kau fikir kat tank lah. Dia nak awal sangat. Kalau nak tembus kat koko tu, pergi tu. Tembus kat car. Dia tengok tembus ke? Boleh. Kenapa aku tembus tu dia? Haa. Tak sikit lah. Dia kalau speaker boleh tembus eh? Hmm. Boleh. Buat. Orang nampak kau tembus lah tapi kau tak tembus lah. Macam biasa kan. Dia orang nampak kau tembus. Kau tembak kau tembus.
adik kata nak beli. Mission accomplished. Ulang si. Operation is a go. Dah ini. Fire the hole. Kena sikit. Adik adik kat tangga dah. Tangga belakang. Belakang tak. Oh banyak babi. Ada orang atas ni. Mati lah. Kat kau. Tahu tak kau? Kat sini kan? Mission accomplished. Suka banyak. Dia kejar aku tu. Kita tembak kau. Mission accomplished. Gila babi dia sikit. Siapa kata? Tu nampak kau kacau. Top dia ada. Ada dua. Dua. Ayam. Bawah bawah. Spawn dia. Spawn dia. Spawn dia. Spawn dia. Takkan kau gila? Mission. Tadi dia tadi. Tadi dia tu. Asal dia boot kau tu. Hah? Coba. Dia kata gue hack. Tunggu yang kebi. Sebut kau berdua. Berapa orang? 7 orang. Hah? 7 orang. 7? Haa. No? No 2. Babi. Jangan pukul. Bukan aku buat gini. Alah, awal sangat. Wah, habis dia tak jam. Kat market lah. Market lah. Alah dia. Haa, market. Double kill. Ada orang hijau lah. Babi! CP tak. Tak ada shotgun baru ke? Ada. KSG ada apa nampak? Haa. Dua lah. Bapak ayam lah KSG. Dah ada weapon baru. Nak try? Weapon baru. BAMF. Padu. Padu dah. Tapi aku tak kaya. Okay, info. Musik tak ada dah, musik. Ada? Ada. Ada ya, tapi tak pedih lah. Berkurang ke? A bomb has been planted. Ninja goal. Mana Intan ni? Habis je. Macam kita cakap dorang, kita masuk Discord dorang lah. Team victorious. Waduh dia kena. Banggang.